Mana kami nyampe tu kita melit buat ni kau ni ibu aku di sini emo. Mana mana pun kami menyamo. Mana pun kami menyamo. Eh. Ibu nak harus ani awak kata ji kau punya emo. Eh. Anta ni kau itu tulah dia nama chance. Mimi juga cha. Eh. Pucin ni di kos. Eh. Enak kos. Di Mombasa. Eh. Pucin ni di kos. Enak di Mombasa. Eh. Eh. Mereka ani dah kau chance nama mereka. Nengah dia nyama nyama pok moro mereka. Muncul gigi tunggu baru kan di toke macam lekuk kan dah mahal. Toke macam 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 pada nak buat nak dia kan mau mudu kan mereka yang kuku nak toil baru mewiye binya tu macam mana kuku bed mayom baru macam tu ni ini tu mayom. Eh, mana mana kan dah kan dah wujud macam itu ini. Eh, mana kau ti mereka ano kacau mo ya awa. Eh, mana eh mana dong abimana ni. Mana kan ada mina ada kan yang menguai jika begini. Eh.